Temu semula kita ke laporan antarabangsa, angka kematian rasmi akibat banjir dahsyat di utara Afghanistan meningkat kepada 300 orang. Perkara itu disahkan Kementerian Dalam Negeri Taliban pada Sabtu. Pertubuhan Antarabangsa untuk Migrasi bawah Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB berkata bencana alam itu mengorbankan lebih 200 mangsa dan menyebabkan ribuan kediaman musnah atau mengalami kerosakan di wilayah Baghlan. Lebih 100 mangsa dilaporkan maut dan sekurang-kurangnya 1,500 rumah musnah ataupun rosak akibat banjir itu. Pegawai kerajaan Taliban pula memaklumkan sekurang-kurangnya 62 mangsa dilaporkan maut setakat Jumaat malam. Sejumlah wilayah di seluruh Afghanistan dilanda banjir dengan pegawai di wilayah utara Qatar turut melaporkan sekurang-kurangnya 20 kematian pada Sabtu. Pihak tentera udara memaklumkan pasukannya telah memulakan operasi evakuasi dengan ratusan penduduk yang mengalami kecederaan dibawa ke hospital.